khabar? Okay, so selamat kembali ke channel Cikgu Sharon. Okay, dan untuk hari ini saya akan mulakan tajuk yang ke-11 iaitu berkenaan dengan pengenalan set untuk tingkatan 1. Okay, okay, mari kita lihat apa itu set. Okay, so apakah set? So dalam kehidupan harian, okay, kita boleh mengkelaskan bahan kita semula, contohlah bahan kita semula, kepada beberapa kategori iaitu kertas, plastik, kaca, aluminium, bahan fabrik dan lain-lain. Okey. Bagaimanakah kategori bahan ini diwakili secara matematik? Okey. Kita boleh wakili dalam macam satu kumpulan lah, contoh set ya. Okey. Contoh kita lihat di sini. Kelaskan objek dalam senarai di bawah kepada pengangkutan darat, laut dan udara. Okey. Mari kita lihat dia bagaimana kita nak kelaskan dia. Okey. So di sini okey. Okay. So di sini okey, kalau kita lihat now, okey. Cikgu tulis di sini, okey, pengangkutan. Okey. Pengangkutan contoh darat. Okey. Pengangkutan darat. Okey. Apakah pengangkutan yang berada di darat? Okey. Okey. Kereta, lori, kapal ada. Kapal boleh. Mana boleh? Helikopter. Udara. Okey. So ini kita boleh label dululah darat, darat. Kapal kita biasa ialah di laut. Helikopter, udara. Roket, udara. Kapal terbang, udara. Van, darat. Bas, darat. Sampan, okay, di air lah kita kelaskan sebagai laut. Jangan ada masalah. Boat pun di laut. Ferry di laut. Balloon, udara panas yang naik ke atas. Angin atas kan. So dia berada di udara. Okay. So di sini pengangkutan darat adalah kereta, okay, lori, van, bas. Okay, itu saja yang darat. Okay. Pengangkutan laut. Okay, pengangkutan laut adalah okay, kapal. Apa lagi? LLL, sampan. Boat dan ferry. Okay. Selepas tu ialah pengangkutan udara. Okay. Pengangkutan udara. Okay, pengangkutan udara ialah helikopter, okey, lagi roket, kapal terbang. Okey, dan last sekali balon udara panas. Okey. Okay. So inilah yang cikgu dah kelaskan. Okey, semua ini ke dalam kumpulan. Satu, pengangkutan darat, okey. Yang kedua, pengangkutan laut dan yang ketiga, pengangkutan udara. Okey. So ini maksudnya set. Maksudnya kita kumpulkan dalam satu set. Okey. Contoh lagi satu yang cikgu terangkan, contoh kalau kita nak kumpulkan dalam set buah-buahan. Okey, apakah buah-buahan yang kita ada? Buah-buahan Malaysia, di Malaysia. Contoh apa? Langka, cempedak, langsat, ciku, apa lagi? Right? Ciku, langsat, langka, cempedak, pisang. Okey, ini buah-buahan tempatan. Dikumpulkan dan kita labelkan buah-buahan tempatan Malaysia. Sayur-sayuran.
Kita boleh masuklah kangkung, sawi, kacang panjang, bendi, tomato. Ini dikumpulkan dalam satu set dipanggil sebagai sayuran. Sayur-sayuran. Okey. Okey, bagaimana kita menghuraikan set? Okey, bagaimana kita menghuraikan set? Okey, set boleh ditulis dengan menggunakan perihalan, penyenaraian dan tata tanda pembina set. So ada tiga cara kita menghuraikan sesuatu set. Okey, iaitu perihalan, penyenaraian dan tata tanda pembina set. Okey, contoh di sini ialah warna dalam jalur gemilang. Okey, kita namakan dia sebagai set A. So warna dalam jarum gemilang, okey. Kita dalam kita nak huraikan dari segi perihalan, okey. A ialah set. Ini set A ni kan. So A ialah okey set yang terdiri daripada. Okey, maksudnya di sini ya, kita lihat dia ada A, okey. A di sini, okey. Okey, A ialah set yang terdiri daripada. Yang lain tu kita salin dari sini. Okey. A ialah set yang terdiri daripada. Okey, warna dalam jalur gemilang. Ini cara perihalan. Okey, cara penyenaraian maksudnya kita senaraikan A sama dengan, okey, kita senaraikan semua warna. Dan setiap unsur dalam set dipisahkan dengan tanda koma. Okey, so warna yang ada merah, putih, biru, kuning. Kita senaraikan semua warna. Okey. Okey, seterusnya kita lihat tata tanda pembina set. Ini tata tanda pembina set. A sama dengan buka kurungan X. Tanda ini X ialah warna dalam jalur gemilang. X ialah warna dalam jalur gemilang. Okey, itu sahaja. So kita lihat contoh. Huraikan setiap yang berikut dalam set dengan menggunakan perihalan, penyenaraian dan tata tanda pembina set. Okey, huruf dalam perkataan Malaysia. So untuk perihalan, okey, untuk perihalan kita hanya sebut kata set P lah. Okey, katakan set yang diwakili oleh P. Ialah P ya. So P ialah set. P, okey, ialah set. Okey. So P ialah set yang terdiri. Okey, daripada. P ialah set yang terdiri daripada huruf dalam perkataan Malaysia. Okey, P ialah set yang terdiri daripada, itu kekal. Setiap kali kita buat perihalan kita namakan set tu. P ialah set yang terdiri daripada. Okey. Selepas tu kita salin daripada soalan. Set tu mengenai apa? Okey. So yang seterusnya ialah penyenaraian. Kita senaraikan. So di sini unsur yang sama tidak perlu diulang. So untuk Malaysia M A L sudah ada A, kita tak payah ulang A. Y S I. So ada 3 A, kita hanya sebut dia sekali sahaja. Okey? Okey. Seterusnya tata tanda pembina set. Okey, P sama dengan buka kurungan X. Okey? Letak bertindih, X ialah. X ialah apa? Huruf dalam perkataan Malaysia. Okey. So, bahagian B, nombor ganjil yang kurang daripada 20. So kita katakan set yang diwakili oleh ialah Q. So perihalan Q ialah set nombor. Q ialah set. Kita tak payah terdiri satu lah. Kalau nombor kita hanya kesebutkan Q ialah set nombor ganjil yang kurang daripada 20. Tapi kalau melibatkan huruf dalam perkataan, P ialah set yang terdiri daripada. Okey.
So pendengaran, kita senaraikan semua nombor ganjil yang kurang daripada 20. Kita senaraikan. And tata tanda pembina set, ya, Q sama dengan buka kurungan X serta bertindih X ialah nombor ganjil yang kurang ganjil. Kita boleh saing kurang daripada 20 ataupun kita boleh dan X kurang 20. Okey, so kita lihat soalan di sini. Kita nak ni perihalan. Okey, di sini kalau tak nampak cikgu tulis. Okey, so di sini. Okey, so di sini. Okey, ini yang atas ni ialah perihalan. Okey. Okey, dan di sini ialah penyenaraian. Kita senaraikan. Okey, dan ini ialah tata tanda. Tata tanda set, ya. Tata tanda set. So, apa jawapan? Kita lihat huruf dalam matematik. Perihalaannya ialah kita ambil set ni sebagai set A. So, A ialah set huruf. A ialah set huruf dalam perkataan matematik. Kita senaraikan. So, yang mana bulan kita tak tulis. Hanya tulis sekali saja. Tata tanda perihalan set ni X. X ialah huruf dalam perkataan matematik. Huruf dalam perkataan matematik. So di sini pun kita boleh rasa huruf dalam perkataan kurikulum. Okay, let's say saya namakan ni set ni set B. Okay, so B ialah set huruf dalam, okay, dalam perkataan kurikulum. Okey, kurikulum. Okey, seterusnya kita senaraikan. Apakah set tu? Okey, K U R I. Okey, K dah sebut dah. Okey, U pun dah ada. Okey, so L U dah ada, M. Okey. Ha, so ini perihalan. So kita tak payah tulis semula U dengan lagi satu K. Right? Ha, kita tak perlu ulang. So bagi tata tanda, okey, kita buat B bersamaan X. X ialah huruf dalam, okey, perkataan, okey, matematik. Okey. Okey, seterusnya kita lihat nama hari yang bermula dengan konsonan. Okey. Contoh di sini saya letakkan dia sebagai C. Okey, saya letakkan dia di set C. Okey. So C ialah nama hari, okey, nama hari yang bermula dengan huruf konsonan, okey, dengan huruf konsonan. Okay. Untuk senaraikan C, nama hari yang bermula dengan huruf konsonan. Okay, I, Isnin. Isnin bermula dengan vokal. Okay, so Selasa. Okay, Rabu, Khamis, Jumaat dan Sabtu.
Ahad bermula dengan A. Instead I. A dengan I ialah vokal. Vokal A, E, I, O, U. Okay. So, seterusnya yang ini. Okay, ialah C sama dengan X. Nota bertindih. X ialah nama hari. Yang bermula dengan huruf konsonan. Okey. Ini untuk nombor 2. Seterusnya. Gandaan 5. Okey, gandaan 5. Okey, untuk perihalan, okey. Okey. So untuk perihalan, okey, let's say inilah set D ya, set D. So D ialah senarai nombor. Okey, ataupun senarai nombor ialah senarai nombor, okey. Gandaan 5. Yang kurang, okey, yang kurang daripada 35. Okey, kurang daripada 35. Okey, sini kita senaraikan pula. Senaraikan gandaan 5. Gandaan 5 bermula dengan 5. Dan kita gandakan, kita tambah 5. Okey, dan dia kurang daripada 35. So, let me, di sini kita berhenti setakat 30. Setakat 30. Okey. Dan di sini pula. X. X ialah gandaan 5. Okey. Kita boleh kata dan X kurang daripada 35. Okey, itu cara dia. Okey, seterusnya untuk faktor bagi 40. Okey, so faktor bagi 40. Okey, kita menggunakan. Okey, kita kena cari. Okey, jadi inilah set E. Okey, set E. So E ialah faktor bagi 40. Okey. So di sini kita kena seraikan apakah faktor 40. That means di sini pelajar kena tahu apakah faktor 40 di sini. 1 darab 40, 2 darab 20, 3 boleh tak? Boleh. 4 darab 10, 5 darab 8. Okey, 6 dengan 7 boleh tak? Boleh. So inilah faktor-faktor bagi 40. So 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20, 40. Okey. So di sini kita buat tanda-tanda dia. X, X ialah faktor bagi 40. Okey. Dan okey, dah siap. Okey, ini ialah bagaimana kita menghuraikan set. Okey, ini tata tanda pembina set ya. Sini boleh tak kita tata tanda pembina set. Okey. So, ini cikgu tulis balik. Okey. Tata tanda pembina set. Okey, tata tanda pembina set. Okey, itu cara dia. Okey, cikgu teruskan. Cikgu teruskan ke bahagian yang seterusnya, iaitu set kosong. Apa itu set kosong? Okey, apa set kosong? Contoh, tengok, lihat ya. Kawan kita ni kata, namakan bulan yang mempunyai 32 hari. Ada tak? Ada tak ada?
bulan kita yang mempunyai 32 hari. So, ni kawan dia pun fikir, macam tak ada bulan yang mempunyai 32 hari. So, maksudnya tak ada kan, benda itu tidak wujud. Okey. Sebenarnya di sini, jika M mewakili set bulan yang mempunyai 32 hari, maka set M tidak mengandungi sebarang unsur dan dinamakan sebagai set kosong. Okey, so set kosong ni okey boleh diwakili oleh simbol yang ini. Okey, simbol ni buatlah kosong dan macam ni. Sorry, silap. Okey, simbol dia adalah seperti ini ya. Contoh cikgu tunjukkan. Okey. Okey. Ialah okey kosong dan pangkah. Set kosong ataupun buka kurungan, tutup kurungan. Dalam ni tak ada apa-apa. Itu kita kata set kosong. Maka M ni set kosong lah. That means tak ada bulan yang ada 32 hari. So M sama dengan set kosong ataupun seperti ini. Okay? Itu maksudnya. Sekarang kita lihat. Okay, tentukan sama ada pernyataan berikut benar atau palsu. Okay. So sekarang kita lihat soalan di sini ya. Okay. Okey, segi empat sama yang mempunyai tiga penjuru. Boleh tak segi empat sama mempunyai tiga penjuru? Okey, nak tengok kita lihat di sini. Okey, segi empat sama, okey dia sama. Okey, contoh dia samalah, right? Penjuru maksudnya sini ke sini tu penjuru. So sini ke sini. So di sini dia ada dua sahaja. Dua sahaja penjuru. So boleh tak dia ada tiga? Tak boleh kan? So kalau tak boleh, maksudnya set P ialah set kosong. Okay, so dia adalah benar. Okay, jika Q ialah kubus yang mempunyai 6 muka yang sama saiz. Tengok, kubus 6 muka sama saiz. Maka Q sama dengan set kosong. Fikir, kubus ialah ada 6 permukaan. Okey, kubus ada 6 permukaan. And semua sisi pada kubus adalah sama. Panjang sisi kubus, semua sisi dalam kubus adalah sama. Maksudnya kubus mempunyai 6 muka yang sama saiz. Maksudnya ada. Betul. So dia bukan set kosong. Bukan set kosong. Okay, kalau dia bukan set kosong, maksud yang ini ni yang diberi di sini adalah salah. So di sini kita tulis palsu. Okay, seterusnya kita lihat jika R ialah nombor genap yang boleh dibahagi tepat dengan 3, maka R ialah set kosong. Ada tak nombor genap yang boleh bahagi tepat dengan 3? Okey, kita cuba tulis. Tengok, nampak tak nombor genap? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Nombor genap yang boleh dibahagi tepat dengan 3. 6 boleh bahagi tepat dengan 3. 12 boleh bahagi tepat dengan 3. Maksudnya boleh kan? Kalau boleh, so dia bukan set kosong. So maksudnya di sini adalah palsu. Okey, tak boleh set kosong. Okey. Dan seterusnya kita lihat S. Okey, S. X ialah nombor perdana 2 digit dan juga nombor genap. Maka S sama dengan set kosong. Okey, nombor perdana okey bermula daripada 2. 2 3 5 7 11 13 17 19 21 tak boleh, 23, 29, 31, 37. Yang kita lihat 2 digit ni, 2 digit. Adakah nombor genap? Ada nombor genap tak? Tak ada kan? So tak ada, maksudnya dia adalah set kosong. So pernyataan ini adalah benar. Pernyataan ini adalah benar. Okay? So itu untuk set kosong. Maksud set kosong ni maksudnya benda itu tidak wujud. Tidak wujud. So macam ni tengok, nombor perdana 2 digit dan juga nombor genap, ada tak? Wujud ke tak?
tak wujud. So kalau tak wujud, memang set ni set kosong. Tapi kalau benda ni wujud, maksudnya dia bukan set kosong. Okey? Okey, itu tentang set kosong. Cikgu teruskan dengan unsur dalam suatu set. Okey. Unsur dalam suatu set ditakrifkan mengikut ciri-ciri yang tertentu. Setiap unsur mesti memenuhi syarat set yang ditakrifkan. Contoh macam cikgu bagi tahu tadi ya. Set A ialah buah-buahan tempatan di Malaysia. Durian ialah buah-buahan tempatan. Maka durian ialah unsur bagi set A. Unsur maksudnya ahli bagi set tersebut. Okey. So simbol yang kita nampak macam simbol E ni ya. Simbol E ni kita tulis macam ni. Okey, tulislah macam C dahulu. Lepas tu ini. Okey. Ialah simbol unsur kepada. Okey, jadi durian ada unsur kepada set A. Apple bukan buah-buahan tempatan. Maksudnya kita ada apple di Malaysia tu memang ada, tapi apple-apple ni kita import daripada luar negara, bukan ditanam di Malaysia. Dia bukan buah-buahan tempatan. So apple bukan unsur bagi set A. So kalau bukan unsur, okay, kita menggunakan simbol yang kamu lukis ni macam C ni, macam buat E dan kita palang. So ini tanda bukan unsur. Okay, bukan unsur bagi set buah-buahan tempatan. So apple bukan unsur set A. Okay. So kita lihat di sini contoh. Diberi X ialah nombor perdana. Okay. Nombor perdana dan X di antara 0 dan 20. Lengkapkan setiap yang berikut dengan menggunakan simbol okay, unsur kepada ataupun bukan unsur kepada. So 5 ni adalah nombor perdana. So adakah dia unsur kepada P? Yes, dia adalah unsur kepada P. Kita boleh senaraikan semua unsur P. Nombor perdana kan? So nombor perdana 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Bila kita senarai kita boleh nampak. So lihat B. Adakah 8 ni unsur kepada P? Okey, tak ada 8. So bukan unsur P. Bagaimana pula dengan 19? Ada. Kalau ada, maksudnya 19 ini adalah unsur kepada P. Okey, dan 1. Adakah 1 tersenarai di sini? Tak ada. Kalau tak ada, bukan unsur. Okey. Okey. Kita teruskan, kita lihat. Isi petak kosong dengan simbol unsur kepada ataupun bukan unsur kepada. Okey, so di sini X yang nombor genap dan berada di antara 1 hingga 15. So kalau 6 nombor genap dan di antara 1 hingga 15, so dia adalah unsur kepada. 9. 9 bukan nombor genap, so bukan unsur kepada. 16. 16 nombor genap tetapi di luar julat 1 hingga 15. So bukan unsur kepada. Okay, lihat ni soalan pertama di sini. Set Q, okay, X ialah gandaan 5 dan di antara 10 hingga 70, gandaan 5. So adakah 5 ni unsur kepada set Q? Okay, so di sini adalah ya. So kita tulislah. Okay, unsur kepada. Bagaimana pula dengan 25? Gandaan 5 dalam julat. Okay, cikgu silap. Di sini 5 ni gandaan 5. Tapi adakah dia masuk dalam julat ni? Dia dah lebih besar sama dengan 10. 5 ni kecil daripada 10. So di sini bukan unsur. 25 gandaan 5 di antara dalam julat dia. Kalau dalam julat, unsur kepada. 100 gandaan 5. Ya, gandaan 5. Adakah dalam julat? Dia nak kurang ataupun sama dengan 70. Ini 100. That means dia bukan dalam julat. So, bukan unsur kepada. Okay. So, kita lihat seterusnya. Huruf vokal dalam durian. Dalam perkataan durian. Okay, apakah huruf vokal dia? U, the I dengan A. Okay. Huruf vokal dia adalah U, I dan A. So adakah D ni, huruf D unsur kepada R?
Ada D kat sini tak? Tak ada kan? Kalau tak ada, bukan usul. I ada. Kalau ada, usul kepada. Bagaimana pula dengan O? Okey, O ni huruf vokal. Tapi adakah O dalam perkataan durian ni? Tak ada kan? So kalau tak ada, bukan usul. Okey? Okey, seterusnya kita lihat soalan nombor 3. Soalan nombor 3 ya. So di sini kita lihat negeri di semenanjung Malaysia. Saya harap pelajar-pelajar saya ni semua tahu ya negeri-negeri di Malaysia, negeri di semenanjung Malaysia. So adakah Perlis di semenanjung Malaysia? Okey, Perlis berada di sebelah utara Kedah, betul tak? Tapi berada dalam semenanjung. So usul kepada. Bagaimana pula dengan Sabah? Sabah negeri di Malaysia, tapi adakah dia di semenanjung Malaysia? Tak ada ya. Sabah berada di Borneo, Borneo bukan di semenanjung. So bukan usul. Kajang. Okey, Kajang ada di Malaysia, di semenanjung Malaysia. Tapi Kajang adakah dia negeri? Bukan negeri. Kajang ialah suatu gerbang daerah ataupun bandar. Okey. So dia bukan unsur S. Okey. Kajang bukan negeri. Okey. Kajang bukan negeri. Okey. Okey. Ini ialah untuk unsur. Okey, untuk unsur. Okey, di sini ada satu latihan. Kita cuba buat ya. Kita cuba buat latihan di sini. Diberi A ialah negeri-negeri di Malaysia. Lengkapkan setiap yang berikut dengan menggunakan simbol unsur kepada ataupun bukan. Negeri. Negeri ialah macam mana? Kedah, Perlis, Perak, Pulau Pinang, Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Sabah, Sarawak. Itu negeri. Faham ya? Selangor. Okey. So Johor. Okey. So Johor. Johor negeri di Malaysia. So dia adalah unsur kepada. Bagaimana pula dengan Langkawi? Pulau Langkawi. Dia adalah pulau tetapi dalam negeri mana? Perlis ke Kedah? Okey. So dia adalah, dia bukan negeri. Ini Langkawi ni bukan negeri. Okey. Kalau dia bukan negeri, okey. Dia bukan unsur kepada A. Bukan unsur. Okey, Putrajaya. Putrajaya adalah wilayah Persekutuan Putrajaya. So, dikira sebagai negeri. Okey. So, unsur kepada. Okey, wilayah Persekutuan. Okey, dan Selangor. Okey. Okay, seterusnya, okey. Diberi bahawa P, okey, X ialah nombor ganjil daripada 0 hingga 50 dan Q ialah X gandaan sempurna bagi 4 dan 6. Di mana X ialah 100 kurang daripada 100. So ini P, ini Q. Okey, kita cuba okey. 8. Adakah 8 unsur kepada P? 8 ni, dia, P ni dia kata nombor ganjil. 8, okey. Okey, 8, okey. Okey, kita fikir sekejap ya. Okey, 8, okey. Bukan nombor ganjil. Bukan nombor ganjil. Okey, so kalau dia bukan nombor ganjil, maksud dia dia bukan unsur kepada. Bagaimana pula dengan 17? 17 nombor ganjil dan dia dalam julat. Kalau dalam julat, unsur kepada. 63. Adakah 63 nombor ganjil? Yes, nombor ganjil. Ganjil. Tetapi berada di luar julat. Okey, berada di luar julat. So bila dia berada di luar julat, maksudnya dia bukan unsur kepada. Okey. Kita lihat bahagian D pula. 84. Adakah dia unsur kepada
4 dan 6. Okey, 84 boleh bahagi 4. Betul? 84, adakah ada gandaan bagi 6? Ya, 80 gandaan. So, tapi kurang daripada 100. So, dalam julat, okey, gandaan sempurna bagi 4 dan 6. So, dia adalah unsur kepada. Bagaimana pula dengan 60? Boleh bahagi 4, boleh bahagi 6. So, gandaan sempurna kurang daripada 100. Okey, so dia adalah unsur kepada. 46. 46 ni tak boleh bahagi tepat dengan 4 dan tak boleh bahagi tepat dengan 6. So, bukan unsur kepada. Okey, so itu cara untuk kita tandakan ya, unsur kepada ataupun bukan unsur kepada. Okey, seterusnya kita lihat bagaimana untuk menentukan bilangan unsur dalam suatu set. Okey, bilangan unsur dalam set boleh diwakilkan dengan tata tanda NP. Okey, N tu menunjukkan bilangan, P itu set. Okey, so bilangan unsur dalam set. So misalnya P sama dengan A, B, C, D, E, F. Bilangan unsur dalam set P ialah 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maka NP bersamaan dengan 6. Okey, bersamaan dengan 6. Kita lihat contoh 3. Huruf dalam perkataan wawasan dan Q ialah nombor digit yang hasil tambah digitnya sama dengan 7. Cari NP. Okey. Di sini P ni ialah huruf. Huruf tak payah kita ulang. So 1, 2, WA yang kedua kita tak kira. S, W, A, S, N. A berulang tidak dikira, W berulang tidak dikira. So P ialah, set P ialah W, A, S, N. So bilangan unsur set P ni, NP ialah 4. Kita teruskan dengan lihat set Q pula. Set Q ialah nombor 2 digit yang hasil tambah digitnya sama dengan 7. 2 digit, okay? Maksudnya 11, 12 dan sebagainya. So kalau digit yang pertama 11 tu mula 1 kan, kita nak hasil tambah dia dengan 7. So 1, 6, 2, 5, 3, 4, 4, 3, 5, 2, 6, 1, 7, 0. Lepas daripada itu memang tidak boleh sebab hasil tambah selepas 70 akan memberikan jumlah melebihi 7. Okey, so bilangan unsur di sini adalah 7. So NQ adalah 7. Okay, kita lihat di sini ya. Kita lihat sini. Apa yang kita nak jawab di sini? Right? Set B, okey, set A huruf dalam perkataan berbakat. Kita senaraikan dulu. B E R, okey, B ni dah ulang tak payah. A K, A ulang tak payah kita letakkan A dan T. So berapa unsur? 1 2 3 4 5 6. So, maka N, bilangan unsur set A ialah 6. So, untuk set B, okay, so di sini ya, set B, okay, kita senaraikan. Okay, B, E, R, J, okay, A, Y. Okay, A lagi satu ni berulang, kita tak payah. Tak payah ulangkan, tak payah tulis sikit. So, di sini bilangan unsur terdapat berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, bilangan unsur bagi set B adalah sama dengan 6. Okay? So, di sini set C pula. Nombor perdana antara 1 dengan 10. So, nombor perdana bermula daripada 2, 3, 5, 7. 9 tak ada. 9 bukan nombor perdana sebab 9 boleh bahagi 3. So, sini bilangan unsur bagi set C ialah 1, 2, 3, 4. Okey? Okey, set D pula. Set D ialah kurang daripada 20 dan X ialah nombor ganjil. So, kurang daripada 20, nombor ganjil 1, 3, 5, 7, 9, 11,
13, 15, 17, 19. Dia kurang 20. So ni banyak ni, pokok unsur D ni banyak. Cuba kira berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So bilangan unsur set D ni adalah 10. Okay, so inilah bilangan unsur. Okay. Okay, kesamaan set. Okay, kesamaan set. Okay, apakah kesamaan set? Okay, set bagi abjad dalam perkataan yang disusun oleh tiga orang murid adalah seperti berikut. Set A, H-A-R-U-M. Set B, M-U-R-A-H. Dan set C, R-U-M-A-H. Setiap unsur dalam set A, B dan C adalah sama. Maka set A, set B dan set C ialah set sama. Dan boleh ditulis sebagai A sama dengan B sama dengan C. Maka A sama dengan B, A sama dengan C atau B sama dengan C. Sebab setiap unsur dalam set itu semua sama. Secara umum, jika setiap unsur dalam dua atau lebih set adalah sama, maka semua set itu adalah sama. Sekiranya contoh 4. Terangkan sama ada setiap pasangan set yang berikut ialah set sama atau bukan. Okay, P huruf vokal dalam perkataan sekolah. Okay, huruf vokal dalam perkataan sekolah ialah E, O, A. Okay. And Q, huruf vokal dalam perkataan kejohanan. E, O, A. E ada E. O ada O. A ada O. Sama kan? Unsur A yang sama tidak perlu diulang lah. Okay, macam tadi dia ulang. Okay. So kalau sama, setiap unsur dalam set P adalah sama dengan setiap unsur dalam set Q. Maka P bersamaan dengan Q. So mereka sama. Okay, untuk F, kuasa 2 sempurna yang kurang daripada 50. Dan inilah set G. So kuasa 2 sempurna ialah nombor kuasa 2 ya. Okey, macam tadi cikgu dah kata 1 kuasa 2, 2 kuasa 2, 3 kuasa 2, 4 kuasa 2. Hasilnya itu dipanggil sebagai nombor kuasa 2. Okey, so nombor kuasa 2 yang kurang daripada 50 ialah 1, 4, 9, 16, 5 kuasa 2, 25, 6 kuasa 2, 36, 7 kuasa 2, 49. Dan set G telah diberikan senarainya. So adakah mereka sama? 49 ada, 36 ada, 25 ada, 16 ada, 9 ada, 4 ada. Cuma yang tak ada ni 1, betul tak? Walaupun beza sedikit, so dia masih tidak sama. So F tidak sama dengan G. Tidak sama dengan G. So kita lihat di sini. Tentukan sama ada setiap pasangan set yang berikut ialah set sama atau bukan. So, lihat X ialah perkataan dalam marah. Marah M, A, R. Okay, A ulang tu kita tak perlu tulis lagi sekali. H. Okay, Y perkataan dalam ramah. Huruf dalam perkataan ramah. R, A, M, H. Okay, kita bandingkan. A, A, M, M, R, R, H, H. Okay, sama. That means X sama dengan Y. Maka X dan Y ialah set sama. Okey. So di sini sekarang kita letakkan pula, okey. Kita lihat untuk nombor 1. P. Okey, huruf dalam perkataan rajin. R A J okey. Thank you ialah jiran. Okey. J I R A N. Sama tak? N N A di sini, A di sini. R R I I J J. Adakan semua. So P sama dengan Q. So maka P dan Q ialah set sama. Okey, P dan Q ialah set sama. Okey,
Kita lihat nombor 2. Nombor 2, A ialah integer positif yang kurang daripada 10. Integer positif yang kurang daripada 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan B, 2, 4, 6, 8, 10. Okay. So, adakah dia sama? Nampak sangat dia tak sama kan? So, A tidak sama dengan B. Okay. So, X dan, A dan B. Okay. A dan B bukan set sama. Okay. Bukan set sama. Okay. Kita lihat soalan seterusnya. Nombor 3. M. Okay. M telah diberikan 4, 8, 12, 16, 20. Okay. Dan N ialah gandaan 4 dalam julat kosong. Okay. Dan kurang daripada 21. So, bermulalah daripada 4. Gandaan 4 kan? Okay. So, kurang daripada 20, dia akan stop di 20. Okay, nampak? Unsur-unsur ni adalah sama. So, M sama dengan N. Maka, okay, M dan N, okay, M dan N ialah set sama. Okay, sama. Okay, itu caranya kita jawab soalan, okay, bagi set yang sama. Okay, maksudnya setiap unsur mesti sama daripada kedua-dua set. Okay, sama baru kita boleh katakan set dia adalah sama. Okay, okay, saya rasa setakat ini sahaja. Okay, apa yang cikgu nak ajar untuk bab pengenalan set. Ini adalah bahagian pertama tutorial cikgu. Dan bahagian kedua, kita akan lihat bahagian kedua dan terakhir bagi set. Okay, dalam 2 ataupun 3 hari ini cikgu akan upload video yang baru tentang pengenalan set siri ke 2. Okay, so pelajar-pelajar kalau dapat faham tutorial cikgu ni, okay, dapat ikut pengenalan set untuk tingkatan 1. Okay, tingkatan 1 ni ya. Sebab tu dia mudah. Okay, cikgu ajar pun mudah. Okay, tak susah. Okay, kalau anak-anak faham, okay, tolong bagi sokongan kepada cikgu. Subscribe channel cikgu, share channel cikgu kepada kawan-kawan lain supaya mereka dapat tengok, mereka dapat faham apa yang cikgu nak ajar. Okay, so itu sahaja untuk saya hari ini. Bye-bye.